Begitu Okey, mari test. Ngamsa geng, masuk dia. So lagi dua pun sama juga, besarkan juga lubang dia. Dan aku pasang trik tadi tu dekat spoiler ni. Dan aku try cuba pasang spoiler ni geng. Mantap geng, fitting elok punya. Tapi kerja belum selesai geng. Kita kena ikat dari bawah pula. Okey, buka boot ni. Lepas tu bahagian kiri dan kanan ni dia elok je terkeluar macam tu. Tapi yang bahagian tengah ni kan, dia dekat dalam geng. Jadi agak susah lah nak masukkan nut dia untuk ketatkan. So aku buat lubang lagi dari bahagian dalam dan besarkan lubang dekat situ. Memang aku kepak je keluar guna plier dan juga hammer. Siap geng, macam tu lah rupa dia. Lepas tu aku drill sikit dari dalam supaya permukaan dalam tu smooth je. Dan aku ambil cat kereta ni dan sapu dekat situ untuk elak karat. Guna spray biasa pun boleh je, tak ada masalah. Mantap. Aku nak tabuk lagi lah satu lubang kecil untuk wayar lampu brake ketiga tu. Lepas tu dekat spoiler ni aku taruh tape sikit je, sebab nanti nak buka balik untuk catkan. Aku masukkan wire dia dan lepas tu pasang spoiler tu. Lepas tu masukkan nut untuk kita ketatkan spoiler ni. Korang tak nak tabuk ni pun tak apa, tak ada masalah pun. Tapi kalau spoiler kena curi ataupun terbang, jangan menyesal. So wire lebih ni pun aku ikat je dulu. Dan lepas tu geng, the moment of truth. Geng, memang style teruk weh. Untuk buat konsep clean, spoiler itik adalah pilihan yang tepat geng. Korang tengok dari tepi, memang belanja habis weh. Dia punya lebar rim tu memang ngam. Fitting dia pun elok je. Dekat fender ni dia ada gap tau. So geng, kalau korang nak beli, macam biasa geng, join channel Telegram aku. So settle dah pasal spoiler itik dekat Wira Geran aku ni. Jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.